Assalamualaikum. Alright, kalau saya nak cerita pasal pembabitan saya dalam muzik tanah air ni, saya start dari kecil lagi. Saya start dari umur saya darjah 4. Darjah 4. Okay. Itulah permulaannya dan siapa yang discover bakat saya adalah ibu saya sendiri. Jadi saya ingat lagi sewaktu saya kecil, first kali mak saya suruh masuk saya pertandingan. Satu pertandingan ni, jadi ini saya ceritalah. Panjang sikit boleh? Kita tinggal mula. Permulaan ni. Jadi saya masuk ada satu pertandingan ni. Mak saya cakap, Kim, kau ni boleh menyanyi. Jadi saya masuk dalam pertandingan tu, saya dapat juara. Itu first debut pertandingan saya. So dari situlah saya mula tahu yang saya boleh menyanyi. Dan selepas itu saya mulalah masuk pertandingan idola kecil. Saya masuk mentor, saya masuk pop crew, banyak pertandingan saya masuk. So dari situlah bermulanya. Jadi ada last pertandingan saya masuk adalah mentor TV3. Saya tersingkir pada minggu pertama. Minggu pertama sebelum nak masuk ke week pertama tu saya dah tersingkir. Jadi dari situ sewaktu tu saya kerja di first adalah Baskin Robbins. Saya bekerja di situ dan second one saya bekerja almost nak bekerja sebagai pencuci pinggan di kedai mamak. Jadi masa tu memang tough jugalah hidup saya kan. Jadi pagi tu saya pergi kedai mamak tu, tiba-tiba dah ada pekerja lain sebab saya datang lambat. Dan sebab tu saya dapat kerja baru iaitu kerja call center. So saya menjadi kerja call center. Tiba-tiba saya asyik call orang, tiba-tiba ada someone yang call saya iaitu Amy. Amy ni adalah bagi saya dia inspirasi pada artis-artis FMC sebab dia yang discover bakat-bakat baru seperti Wani Hasrita, Tajul, Hafiz Syazwan, Hakim Rusli. Dia ni ibarat macam contoh Justin Bieber, kita ada Scooter Brown so Amy ni ibarat tu lah manager yang nampak kami ni. Jadi waktu tu saya dah almost give up lah dalam bidang nyanyian ni. Last saya masuk pertandingan tu saya tersingkir macam okay fine, it's okay. Dan tiba saya dapat call dari Amy FMC, cakap saya nak melamar awak jadi artis naungan kami, artis naungan FMC. So dari situlah bermulanya saya mula-mula saya reject. Sebab saya sewaktu tu saya tak tahu apa itu FMC, saya tak tahu apa label muzik. Jadi saya ingat macam scammer ke apa. Jadi bila balik saya tanya mak saya tanya kawan-kawan, rupanya FMC tu sebuah syarikat muzik yang sangat besar yang telah melahirkan banyak artis seperti arwah Cik Spin, Siti Nurdiana, ramai lagi. So saya call balik Amy, cakap okay bang, saya datang office, jumpa bos semua, saya kontrak dan terus jalan lah. Terus single segalanya, Tergantung Sepi, Jatuh Bangun semua. Di situ lah bermulanya betul-betul official lah saya bersama label muzik. Bagi saya perjalanan hidup saya tu sudah ditentukan. Sama ada saya salah, sama ada saya tak salah. Bagi saya perjalanan hidup saya tu sudah ditentukan oleh Maha Esa dan mungkin itu juga salah satu ujian. Dan benda tu juga menjadikan saya seperti hari ini. Jadi bersyukurlah. Jadi bagi saya yang saya dapat lah maybe pengalaman tu yang mematangkan saya. Dari segi pembawakan diri saya, dari segi attitude saya, dari segi kualiti muzik saya, benda tu semua pengalaman. Jadi bagi siapa yang pernah berlaku dalam hidup saya itu adalah ujian untuk saya untuk jadi lebih matang dan lebih baik dari Hakim Rusli sebelum ini. Sebab apa yang diberitahu oleh senior saya, kami sebagai seorang penyanyi, kami tak ada gaji tetap. Kami bukan dibayar setiap bulan sekian, bukan. Kami mendapat gaji melalui ambassador, endorsement, show. So di situ saya mula berfikir, apa kata saya mulakan bisnes. Kan? Sebab kita tak tahu apa akan jadi untuk seorang penyanyi. Mungkin 5 tahun akan datang, mungkin nama saya tidak disebut lagi, mungkin tentu ada orang-orang baru datang mungkin lah, tapi kita tak mendoakan lah. Saya mendoakan yang saya semoga sustain dalam industri. Dan dari situ saya fikir plan B saya adalah bisnes. Tapi pada mulanya banyak saya buka bisnes, tapi ada yang gagal, ada yang gitu-gitu je. Tapi yang paling terbaru ni bila saya jumpa, sebab saya sedar saya tak berapa bagus dalam bisnes. Saya tak berapa bagus, adalah ilmu cuma saya tak banyak. Dan saya berjumpa satu tim ni. Jadi first business official yang memang saya fokus adalah kedai makan saya. Kedai makan. Boleh promote Dekat mana tu? Dekat Setapak. Sebab dekat mungkin saya nak mencuba benda yang baru. Sebab saya seorang yang suka makan. So macam saya cakap tadi, itu adalah plan B saya di dalam masa depan saya. Macam saya cakap, seorang penyanyi ni memang it's business lah kan. Kalau kami dalam industri muzik ni memang business. Cuma business yang kita tak boleh agak apa akan jadi 5 tahun akan datang, 10 tahun akan datang.
sebab kami mendapat gaji berdasarkan show, berdasarkan semua endorsement semua. So dia tak tahu benda tu jangka lama atau tidak. Jadi saya berfikir, saya dengan tim saya memang berfikir apa bisnes yang boleh tahan lama. Jadi saya ada seorang tu bercakap kedai makan. Sebab makan hari-hari orang makan. Jadi saya berfikir, saya bincang-bincang, saya nak buka steamboat. Steamboat. So sebab itulah terjadi Santai Village dekat Sapak. So silalah datang ke Santai Village. Macam saya tak pernah expect kehidupan saya akan macam mana cakap, ada macam 360 darjah berubah, dan saya tak pernah jangka pun benda-benda ni berlaku. Yang saya tahu adalah, yang saya ingat saya lah, lepas SPM je memang saya akan cari duit. Saya akan buat something business ke. Jadi bagi saya, nasihat saya lah, kita jangan menjadi seorang yang malas, jangan takut. Benda ni yang banyak orang takut nak mulakan. Saya pun pernah saya tak takut, saya buat benda tu gagal, tapi at least saya cuba. So mungkin hari ni hari pertama kita cuba gagal, hari kedua gagal, mungkin hari ketiga. Macam dalam bisnes saya, ada bisnes saya tak jadi, 2 kali tak jadi. Dan bisnes ketiga ni, contohlah hari ketiga ni, kedai Santai Village saya memang sangat maju, dan bagi saya jangan berhenti mencuba. Tak kisah dalam bidang apa awak ceburi, bisnes ke, macam nyanyian lah. Macam saya, bagi saya teruskan. Masa tu memang saya dah give up dah, saya tersingkir tu, tapi bila dapat peluang tu, saya fikir mungkin ni boleh mengubah hidup aku, so kenapa aku nak give up. That's why saya teruskan. Dalam apa jua bidang yang kita ceburi, jangan pernah rasa macam orang akan judge kita. Mungkin kita akan hadapi liku-liku perjalanan hidup tu akan berlaku, dan saya pun dah alami benda tu, tapi kita kena bangkit lah. Kita jangan kisah apa orang cakap dah keluar. Tak kisahlah bidang, contoh bisnes kecil-kecilan ni tak apa, cuba. Kalau sebulan korang boleh buat RM500 pun, itu adalah duit. So dan kena ada plan dan ada mindset dalam kehidupan. Macam saya nak share sikit lah. Kehidupan saya ada jadual dalam handphone saya. Benda tu contoh hari Senin ni saya share lah. Contoh hari Senin kerja, contoh hari Selasa rehat, dan contoh hari Rabu saya kena pergi tengok wayang, hari Khamis saya kena bersukan. Itu salah satu benda yang maksud saya itulah jadual. Sama juga dalam bisnes, kita kena ada jadual, yang kita ada strategi yang kuat. Yang paling penting bagi saya team lah. Sebab saya pernah buat seorang tak jadi, susah. Mungkin susah lah, mungkin boleh. Kalau luck tu boleh lah, tapi macam saya kena ada team yang di belakang saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.